Sains Jentera gunakan projek inovasi saya AutoTech Generate 2.0. Projek ini ialah penjana kuasa elektrik yang tidak menggunakan bahan bakar. Okay, untuk cara penggunaan dia, okay, pastikan bateri 1 dan bateri 2 dipasang. Okay, lepas itu pasti onkan switch motor dan on switch inverter. Justru itu boleh pasang output kepada inverter ni, AC current lah, output AC current. Okay, setiap lama nampak output ni adalah lampu LED yang 20 watt. Kipas pun boleh USB 12 voltage. Okay, sekian, terima kasih.